Assalamualaikum and welcome to my YouTube channel. So today, seperti biasa, saya adalah Dakdin untuk channel Dakdin, dan kita akan buat lagi unboxing dan review tentang dunia teknologi. Jika anda sukakan konten-konten macam ini, sila tekan butang subscribe dan onkan butang notification pada sebelah dia. Onkan semua notification, dan jika anda sukakan video ini, sila like, share kepada semua agar video ini memberi manfaat kepada semua. Sebelum itu, kita layan intro dulu. Okay guys, untuk video kali ini saya ucapkan terima kasih pada First Player Malaysia, iaitu First Player, brand First Player, kerana sponsor saya untuk review First Player DK 5.0 Lite Gaming Mechanical Keyboard yang berwarna putih. Kita akan buat unboxing, kita akan buat comparison dan juga ciri-ciri apa yang saya sukakan dalam keyboard ini. So, tunggu apa lagi, kita unboxing dulu dan saya akan ceritakan detail-detailnya. Alright. Untuk keyboard berharga RM155 Malaysia ini, dari luaran kotak dia memang sungguh impresif, sungguh berkeyakinan tinggi. Tetapi dekat dalam dia, kita cuma akan dapat satu dia punya mechanical keyboard dan juga satu manual book. Keyboard ini menggunakan USB Type A, semua support, tetapi tidak memiliki kabel yang boleh kita cabut, iaitu detachable cable, iaitu satu kekurangan untuk keyboard ini. Untuk font layer pada keyboard ini pula memang nampak seakan gaming. Keyboard ini datang dengan dua versi, iaitu hitam dan putih, dan juga dua versi switch automu, iaitu merah dan juga biru. Keyboard ini mempunyai 87 key dan 10 keyless tanpa numpad. Dekat bahagian depan akan ada tertulis First Player DK 5.0. Pada bahagian belakang ada 4 rubber grip dan texture grip yang membuatkan keyboard ini stick dekat satu tempat saja, dia tak akan lari, serta ada keyboard riser. Pada permukaan bawah, tapak dekat bawah ni adalah diperbuat daripada plastik, manakala bahagian atas keyboard diperbuat daripada besi. Bagi saya, kualiti untuk keyboard ini memang sangat baik dan berkualiti serta kukuh. Versi yang dihantar kepada saya menggunakan switch automo red ataupun automo merah dan menggunakan keycap double shot keycap. Jadi dia punya font dekat atas ni tidak akan tertanggal. Serta dekat website First Player ini dinyatakan CIY, iaitu change it yourself, bermakna kita boleh tukar dia punya switch. Okey, seperti yang saya bagi tahu tadi, kita boleh menggunakan software yang disediakan oleh First Player untuk menukar efek-efek RGB yang ada pada keyboard ini. Tetapi kita boleh menggunakan shortcut key, iaitu FN insert, FN del delete, dan juga FN arrow brightness dan juga speed RGB tersebut. Apa yang saya suka untuk keyboard ni, ada shortcut untuk gaming, iaitu kita boleh set FN 1 sehingga ke 5 untuk kita buat set FN 1 untuk game, sebagai contoh COD, FN 2 untuk CSGO dan sebagainya. Bagi saya, RGB yang ada pada keyboard ini sungguh terang dan sungguh cantik. Ini membuatkan anda lebih bermotivasi untuk bermain game.
Bagi saya menggunakan Automo red switches ni lebih baik kerana bunyi dia lebih damping, iaitu lebih senyap berbanding kita menggunakan Automo blue, dan juga key press dia lebih ringan berbanding Automo blue. Untuk overall keyboard ini lagi-lagi 10 keyless, lebih baik berbanding dengan 60% keyboard seperti yang saya compare dalam video ini, dan juga minimalist look. Untuk content creator, arrow key amat berguna pada kita kerana untuk navigation memang senang. Untuk 60% keyboard, itu adalah salah satu kekurangan 60% keyboard untuk content creator. This keyboard is really cute, but we might have to switch off of it. Thanks. Like, who doesn't need arrows in their daily life? Contract updated. New objective identified. Objectives updated. Move to the next location. Primary objective accomplished. Supply boxes found. I'm driving. On y va. Does anyone need this? Okey lah guys, itu saja video untuk kali ini. Saya amat berpuas hati dengan mechanical gaming ini. Walaupun dia entry level dan berharga lebih daripada RM100, tapi dia punya feel memang anda tidak akan dapat pada gaming keyboard brand yang lain. Lagi-lagi berwarna putih. Selalunya berwarna putih ni dia akan lebih mahal berbanding dengan berwarna selalunya warna hitam lah. Tapi untuk first player ni berwarna hitam akan kurang RM10 dan berwarna putih hanya perlu tambah RM10. Saya amat berpuas hati dengan keyboard ini, jadi saya akan recommend kepada anda di luar sana untuk dapatkan keyboard ini. Lagi-lagi anda punya setup macam saya lebih minimalistik sekarang ini, dan juga plain white, so awesome. Baiklah guys, jangan lupa tekan butang subscribe jika anda inginkan konten-konten sebegini di channel saya. Dan kita bertemu lagi di video akan datang. My name is Tadin. Assalamualaikum.